Sekarang kita akan belajar make a copy template PPT dan berkongsi dengan guru subjek. Video ini merupakan sambungan bagi tutorial dropdown menu nama murid yang dibuka di Google Sheet. Apabila kita dah dapat satu template dengan nama macam ni, maka kita boleh terus sahaja file. Tadi kita tak payah save dah, dia auto save. File, make a copy. Buat salinan untuk kelas yang lain pula. Example, kelas 1 Bestari. Okay, tahun 1. Masih lagi duduk di tahun 1. Share it with the same people. Kita belum sharing dengan siapa-siapa, so kita tak payah tick. Kalau ada dah, kita boleh tick lah. Kalau tak payah. And then, okay. Dia akan duduk di folder tahun 1 juga. Dan kita boleh make a copy untuk darjah 1 yang lain. Sekali saja kita buat dan kita akan make a copy. Okay. Dah selesai bab tu. Share dia. Kita tekan saja butang share ni. Seelok-eloknya kita gunakan email MOE. Email MOE kita unlimited, jadi dia tak ada limit, kita boleh buat banyak-banyak. Dan satu lagi, kita nak galakkan cikgu-cikgu supaya tahu menggunakan email delima dan memanfaatkan email delima. So kita just tekan share saja. Ok, jadi change link to ministry ni, ok, tak nak, kita boleh klik kat bahagian ni. Kita tak nak restricted. Kita nak bagi anyone with the link ke. Okay, anyone with the link ni maksudnya kita bagi link kat orang tu boleh view. Okay, dapat viewer. Ataupun kita nak je sebagai editor, kita boleh letak. Tapi saya tak guna anyone on the internet with this link. Saya tak pakai yang ni. Tapi sebaliknya saya share melalui email mereka. Jadi saya pun letak lah, type lah satu-satu G bla bla bla. G apa-apa. Type dan kemudian send. Mereka akan dapat di share. Mereka akan buka di kawasan sini. Kalau kita buka drive, mereka masuk log email mereka, email delima mereka akan dapat tonton di drive. Apabila kita share folder tadi ataupun Google Sheet tadi, mereka akan buka di sini, share with me. Dia akan ada kat sini. Seperti saya katakan tadi, saya lebih gemar berkongsi template pelaporan melalui email. Ini kerana ada 3 perkara yang menyebabkan saya memilih melalui email. Pertama ialah kita boleh tahu siapa yang sedang dan telah edit. Dia akan naik pada ruangan I dia tu. Mungkin di video lain saya akan tunjukkan. Dan yang kedua, sebab kedua adalah pernah terjadi di sekolah saya sendiri. Ada guru yang tersilap copy template itu kepada 2 file. Jadi sekarang sharing dia dah sama. Jadi orang akan confuse file mana. Nasib baik saya dapat detect lebih awal disebabkan saya guna email. Jadi selamat. Oleh itu, sebab yang ketiga adalah ianya lebih selamat dan telus. Kalau kita hanya share link saja, kita tembak dalam WhatsApp rasmi sekolah contohnya, mungkin ada guru lain yang tersilap masuk kelas, teredit dekat kelas orang lain. Lepas tu kita semua tak tahu. Siapa pun tak tahu benda ni. Dan SU PPD just proceed dan terus buat kerja, lalu diserahkan kepada murid tanpa mengetahui rupanya ada kesilapan. Jadi nasihat saya, lebih eloklah kita sharing menggunakan email MOE. Okey, itu sajalah perkongsian saya pada hari ini. Jangan lupa tekan butang subscribe sebagai tanda terima kasih anda. Terima kasih semua yang menonton. Silakan like, share dan subscribe channel ini. Moga lebih ramai orang tahu MOE ini. Jemput tonton video saya yang lain. Terima kasih.
dan goodbye.